Sekarang duduk ke tepi Pantai Kelebang, Melaka, Pantai Kelebang. Petang-petang ramai orang, ramai family bawa anak-anak kecil, keluarga. Ha, ni meatball apa tadi? Kambing eh? Meatball. Meatball. Meatball cheese. Oh, di cheese di Pantai Kelebang. Meatball cheese. Kambing oh. Ini sewa tu ya. Cantik kan suasana senja petang. Yang ni kita boleh sewa tempat apa ni, duduk santai. Jam ni tentu-tentulah rasa kan. Rasa dia apa? Kuati eh. Kopi pun jam tu. Kopi pekat. Daripada air macam biasa tu yang tiap air sawin tak ada benda, tak ada rasa. Menunggu berjam, oh tak payah. Cantiknya pemandangan. Sambil bilik pun tak letak, tak apa-apa. Bilik pun tak ada. Masa orang Cina begitu rasa, tak payah.